Hai semua, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Untuk Sains Tingkatan 3 KSSM, kita akan teruskan dengan bab 9, Cuaca Angkasa Lepas dengan subtopik kali ini, 9.2 Cuaca Angkasa. Di akhir pembelajaran kali ini, murid-murid akan dapat subtopik 9.2.1 berkomunikasi mengenai cuaca angkasa lepas dan kesannya terhadap bumi. Cuaca angkasa. Cuaca angkasa ialah perubahan keadaan di ruang sekitar bumi atau ruang dari atmosfera matahari sehingga atmosfera bumi. Jadi setiap perubahan di antara matahari dan bumi dan juga di persekitaran bumi akan dinamakan sebagai cuaca angkasa. Definisi cuaca angkasa lepas. Cuaca angkasa lepas ialah fenomena yang berlaku di permukaan matahari dan juga fenomena yang berlaku di angkasa lepas. Contoh fenomena yang berlaku di permukaan matahari ialah nyalaan suria, semarak suria ataupun dikenali juga sebagai prominent, tompok matahari dan juga lentingan jisim korona. Keempat-empat fenomena ini telah pun kita pelajari dalam subtopik sebelum ini. Sementara fenomena yang berlaku di angkasa lepas ialah angin suria, ribut pancaran suria dan juga ribut geomagnet. Jadi, selepas ini kita akan mempelajari tentang kesemua fenomena ini. Kita akan mulakan dengan fenomena di permukaan matahari, iaitu nyalaan suria, semarak suria, tumpuk matahari dan lentingan jisim korona. Jom kita mulakan. Tumpuk matahari. Daripada gambar rajah yang telah pun dibesarkan ini, kita dapat lihat jelas tumpuk matahari yang berwarna gelap. Ini kerana suhunya adalah lebih rendah berbanding dengan di kawasan sekitarnya. Tumpuk matahari ini juga dikenali sebagai sunspot. Nyalaan suria. Daripada gambar rajah ini, kita dapat lihat bahawa nyalaan suria merupakan suatu letusan gas daripada permukaan matahari ataupun yang berdekatan dengan tumpuk matahari yang mana sangat kuat dan pada kelajuan yang tinggi meletus ke angkasa lepas. Okay, letusan ini akan berlaku dalam masa beberapa saat atau beberapa minit. Nyalaan suria juga dikenali sebagai solar flare in English. Semarak suria atau prominence. Daripada gambar rajah ini pula, kita dapat lihat semarak suria ini berbentuk seperti suatu gelung. Okay, gelungan yang sangat besar ataupun melengkung yang terdiri daripada gas yang bercahaya di atas tumpuk matahari. Semarak suria ini boleh mencapai ketinggian beratus-ratus kilometer selama beberapa hari atau beberapa bulan. Semarak suria ini juga dikenali sebagai solar prominence in English. Seterusnya ialah lentingan jisim korona. Lentingan jisim korona ialah letusan zarah gas yang bermagnet yang tersembur pada kelajuan yang tinggi ke angkasa lepas. Lentingan jisim korona ini kelihatan seperti awan yang sedang mengembang. Kita dapat lihat pada gambar rajah ini ya, seperti awan yang keluar daripada matahari. Dan zarah bermagnet ini akan mengambil masa lebih kurang 3 hari untuk sampai ke bumi dan ia akan bertindak balas dengan atom dan molekul di atmosfera bumi yang mana seterusnya akan menghasilkan aurora borealis. Nama lain bagi lentingan jisim korona ialah coronal mass ejection dalam bahasa Inggeris atau juga lebih dikenali sebagai CME.
Jom kita lihat pula fenomena-fenomena yang berlaku di angkasa lepas, iaitu angin suria, ribut pancaran suria dan juga ribut geomagnet. Kesemua fenomena-fenomena ini berlaku di antara matahari dan bumi. Angin suria. Fenomena angin suria dapat dilihat jelas dalam gambar rajah ini, iaitu yang berwarna kuning. Angin suria yang membawa zarah dalam plasma seperti elektron, proton dan juga zarah alfa meletus daripada matahari ke angkasa lepas dan seterusnya akan bergerak ke planet-planet seperti bumi. Tetapi, angin suria ini terhalang daripada terus sampai ke bumi oleh magnetosfera bumi itu sendiri. Angin suria ini bergerak dengan kelajuan supersonik, iaitu boleh mencecah sehingga kelajuan 750 km dalam masa satu saat. Ia juga turut membawa medan magnet antara planet. Angin suria ini juga dikenali sebagai solar wind. Ribut pancaran suria. Daripada gambar rajah ini, kita dapat lihat bagaimana zarah-zarah yang bercharge ataupun dikenali sebagai ion dibebaskan daripada matahari dan seterusnya sampai ke bumi melalui angkasa lepas. Limpahan radiasi daripada zarah-zarah yang bercharge ini, terutamanya proton, bergerak dengan kelajuan yang tinggi, yang mana boleh sampai ke bumi dalam masa 10 minit atau mungkin lebih kurang daripada itu. Jadi, dengan kelajuan yang sangat tinggi ini memungkinkan zarah-zarah bercharge ini ataupun proton berjaya menebusi magnetosfera bumi dan masuk ke atmosfera bumi. Ribut pancaran suria dikenali sebagai solar radiation storm dalam bahasa Inggeris, iaitu menunjukkan bahawa ribut ini membawa radiasi, limpahan radiasi yang tinggi ke bumi. Fenomena yang terakhir kita akan bincangkan ialah ribut geomagnet. Daripada gambar rajah ini, kita dapat lihat ribut geomagnet adalah hasil interaksi di antara fenomena angin suria, iaitu solar wind, dengan medan magnet bumi. Kita sedia maklum bahawa angin suria akan dihalang daripada sampai ke bumi oleh magnetosfera. Magnetosfera bumi akan memesongkan angin suria daripada sampai terus ke bumi. Jadi angin suria yang terpesong ke persekitaran bumi akan berjaya sampai ke kedua-dua kutub medan magnet bumi, iaitu kutub utara dan kutub selatan bumi. Seperti mana yang kita dapat lihat daripada gambar rajah ini. Okey, gambar rajah yang kedua juga menunjukkan situasi yang lebih jelas, iaitu zarah-zarah yang bercharge ataupun yang bermagnet yang dibawa oleh angin suria akan berjaya sampai ke kedua-dua kutub bumi, kerana telah pun dipesongkan oleh magnetosfera. Jadi hasil pemesongan angin suria ataupun zarah-zarah tadi akan mula terpesong dan bergerak menuju ke arah kedua-dua kutub medan magnet. Okey, dan akhirnya sampai ke bumi di kutub utara dan kutub selatan bumi. Okey, seperti mana gambar rajah yang ketiga, kita boleh lihat di sini ya. Gambar rajah ini menunjukkan kutub utara dan kutub selatan bumi, yang mana antara hasil kejadian ribut geomagnet ini ialah aurora borealis yang kita dapat saksikan pada hari ini di kutub utara dan kutub selatan bumi. Nama lain bagi ribut geomagnet untuk rujukan anda ialah geomagnetic storm. Di sini, cikgu nak sharekan dengan anda beberapa gambar rajah yang menunjukkan fenomena aurora borealis yang berlaku dan boleh disaksikan di bahagian kutub utara dan kutub selatan bumi.
Fenomena ini adalah hasil daripada ribut geomagnet yang berlaku di bumi. Ribut geomagnet. Kenapa hang geti? Semua data cuaca angkasa lepas yang berjaya direkodkan dan seterusnya dianalisis boleh digunakan untuk meramal waktu kejadian lentingan jisim korona atau CME. Ini penting sebagai persediaan untuk melindungi sistem telekomunikasi, navigasi dan sebagainya. Seterusnya, data ini juga boleh menentukan sebab berlakunya fenomena-fenomena di permukaan matahari. Kesan cuaca angkasa lepas terhadap bumi. Kesan yang pertama ialah gangguan kepada sistem telekomunikasi di bumi. Seterusnya, gangguan kepada sistem navigasi, contohnya GPS, juga gangguan kepada sistem grid kuasa elektrik di bumi. Selain itu, ia juga dapat memberi kesan kepada kerosakan satelit yang sedang mengorbit bumi dan juga kepada alatan elektronik yang terlibat. Ia juga memberi kesan kepada angkasawan yang sedang bertugas di angkasa lepas. Ianya mendatangkan bahaya kepada para angkasawan. Selain itu, ia juga boleh menyebabkan perubahan kepada iklim dan cuaca di bumi. Akibat daripada iklim dan cuaca yang berubah, maka ia juga memberi kesan gangguan kepada kesan tindak balas biologi kepada manusia dan juga haiwan. Dan inilah dia kesan cuaca angkasa lepas terhadap bumi, juga hidupan yang ada di bumi dan persekitaran bumi. Sekian sahaja perkongsian cikgu mengenai cuaca angkasa. Semoga bermanfaat dan terima kasih. Jangan lupa like video ini dan subscribe YouTube channel cikgu. Bye semua!